Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 3 November bersama saya, Nazira Syaringat. Dan berikut, tersaksikan tajuk utama malam ini. Bertanding atas tiket parti berbeza tidak langgar akta anti-lompat parti. Juga kadar RMT dinaikkan. mana-mana ahli politik yang tidak tercalon untuk bertanding bagi pilihan raya umum PRU15 ini boleh bertanding di bawah tiket bebas serta parti lain. Menurut penganalisis politik Prof. Dr. Awang Azman Awang Pawi, tindakan sebegitu adalah dibenarkan dan tidak melanggar akta anti-lopat parti yang telah berkuat kuasa sejak 5 Oktober lepas apabila berlakunya pembubaran parlimen, maknanya jawatan mereka sudah tidak ada lagi. Iaitu jawatan mereka sebagai wakil rakyat. Dengan itu, saya kira pada pendapat saya, jika mereka bertanding atas tiket bebas khususnya, saya kira tidak ada masalah. Sebab sekarang sudah bubarnya parlimen. Bukannya ketika dalam parti, mereka meletak jawatan ataupun pergi melompat parti lain. Jelasnya selain itu terdapat pelbagai situasi lain yang membolehkan tindakan ahli politik beralih ke parti berbeza dan juga tidak dikira sebagai melanggar akta tersebut. Misalnya apabila parti politik itu terbubar dengan sendirinya ahli parlimen dari parti itu tidak diistilahkan lompat parti. Begitu juga jika seseorang ahli parlimen tersebut dilantik jadi speaker Dewan Rakyat, Dewan Negara atau kalian dalam parti, ini bukanlah melompat parti. Dia kekal menjadi ahli parlimen. Kemungkinan besar juga selepas Perayu akan datang, tidak ada calon, tidak ada parti yang dominan. Jadi, jika itu berlaku, maka akan berlaku pergabungan antara parti dengan parti lain. Jadi, ini adalah hak kodah parti ataupun ketua parti untuk memutuskannya. Untuk membentuk satu gabungan yang besar. Jadi, Apabila sebuah parti itu keluar secara menyuruh maka ia bukanlah diistilahkan sebagai lompat parti. Bagaimanapun ahli parlimen hanya akan disifatkan melanggar akta anti lepak parti sekiranya mereka mengumumkan keluar parti dengan menyatakan sudah menjadi ahli bebas atau sertai parti politik lain selepas memenangi pilihan raya. Situasi sama turut berlaku kepada mana-mana ahli parlimen yang memenangi atas tiket bebas dan mengumumkan untuk menyertai parti lain selepas kemenangannya. Ia susulan tindakan tersebut telah bercanggah dengan mandat rakyat yang telah mengundi ahli parlimen tersebut yang bertanding atas tiket bebas. Tambah beliau sekiranya seseorang ahli parlimen telah memenangi kerusi parlimen tetapi dipecat oleh parti juga dikira sebagai lompat parti. Ia bertujuan bagi memastikan setiap ahli parlimen patuh kepada perlembagaan, peraturan serta disiplin parti. Jelasnya sekiranya perkara tersebut berlaku, ahli parlimen tersebut boleh dipecat dan pilihan raya kecil akan diadakan. kepimpinan UMNO di semua parlimen termasuk yang digugurkan daripada senarai calon barisan nasional BN diseru merapatkan saf kepimpinan sebagai satu pasukan untuk menghadapi PRU-15. Naib Presiden UMNO Datuk Seri Mahzir Khalid berkata adalah perkara biasa sekiranya terdapat nama baharu serta nama lama yang dicalonkan dan ada juga pemimpin lama yang tidak disenaraikan semula. Saya Menyerulah kepada seluruh uh, kepimpinan uh, UMNO di semua peringkat, uh, di semua kawasan parlimen agar dapat uh, berada dalam uh, saf kepimpinan UMNO uh, untuk meneruskan uh, pilihan raya PRU ke-15 pasukan ataupun atas tim barisan nasional. Dan uh, uh, saya kira bahawa sememangnya lah, dalam tiap-tiap kali pilihan raya akan ada yang uh, nama baru, nama lama, pemimpin baru dan pemimpin lama dan uh, ada juga di kalangannya yang tidak disenaraikan. Beliau berkata demikian kepada media ketika ditemui pada program pemantapan sasiah diri di Dewan Tungku Putra di Kuala Nerang hari ini. Beliau mengulas mengenai tindakan sebilangan kepimpinan AMNO yang digugurkan dari senarai calon BN yang dikatakan akan bertanding di atas tiket parti lain seterusnya bertembung dengan calon BN sendiri pada PRU15. Media sebelum ini melaporkan empat menteri Kabinet Barisan Nasional BN di bawah pentadbiran Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob digugurkan sebagai calon PRU-15. Calon dan parti yang bertanding di Perak diingatkan agar tidak mencetus provokasi melibatkan isu-isu sensitif seperti isu agama, perkauman serta institusi diraja yang boleh menyebabkan perpecahan dan memudaratkan perpaduan. Ketua Polis Perak Datuk Muhammad Yusri Hassan Basri berkata mereka juga perlu memastikan tiada insiden yang melanggar undang-undang seperti perbuatan hianat, merosakkan poster atau bendera parti lawan. Tegas Datuk Muhammad Yusri kesemua Ketua Polis Daerah telah berjumpa dengan wakil parti bakal bertanding berhubung isu terbabit dan tindakan akan diambil terhadap pihak yang berbuat demikian. Kita akan mengenal pasti dan kita akan membuat apa ni assessment Kajian jika pelaku uh, katakan tadi pertembungan ataupun kecenderungan berlakunya uh, ketidakamanan kita akan menambah kekuatan anggota di kawasan hotspot tersebut. Mungkin saya akan berada di kawasan-kawasan tersebutlah untuk memantau dan menyaksikan dan melihat sendiri uh, penugasan yang dilakukan dan kadang crowd yang berada di lapangan. Beliau berkata demikian pada sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Perak di Ipoh hari ini. Menurut Datuk Muhammad Yusri, tiga lokasi panas juga telah dikenal pasti menjelang hari penamaan calon pada Sabtu ini. Katanya kawasan di Parlimen Tambun, Bagan Datuk dan Larut telah dikenal pasti sebagai lokasi panas berdasarkan calon-calon yang bertanding. Justru bagi memastikan kelancaran jelas beliau, 7,963 pegawai kanan dan pegawai rendah polis PDRM Perak terlibat sepanjang PRU-15. Selain itu katanya, polis juga akan mendapat bantuan sumber manusia daripada 254 anggota sukarelawan simpanan polis di Raja Malaysia dan 1,540 anggota Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela untuk kawalan lalu lintas semasa hari mengundi. Dalam hari itu, amalan menggunakan lambang parti politik pada bantuan yang diberikan kepada rakyat perlu dilihat serius kerana ia melanggar undang-undang anti-rasuah negara, terutama dalam tempoh pilihan raya umum. Perkara itu ditegaskan pengurusi jawatankuasa khas mengenai rasuah JKMR Tan Sri Dr. Rais Yatim tegas Tan Sri Dr. Rais bantuan untuk rakyat haruslah bebas daripada lambang parti politik kerana ia merupakan satu bentuk sogokan dan pengaruh undi kepada parti tertentu. Justru beliau menyeru mana-mana pihak yang menerima bungkusan kampit beras atau makanan sedemikian agar segera membuat laporan polis dan melaporkan kepada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Melisi SPRM. Menurutnya, harga diri demi demokrasi jauh lebih berharga daripada sekampit beras dan sebetul minyak masak. Tan Sri Rais turut menekankan supaya Suranjaya Pilihan Raya SPR lebih cakna menguatkuasakan Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 dalam memantau perkara tersebut. Dalam pada itu, petugas media TV Al-Hijrah mula melepas ke seluruh negara pagi tadi bagi membuat liputan sempena Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15. Majlis pelepasan disempurnakan Ketua Pegawai Eksekutif TV Al-Hijrah, Namanzi Haris. Menurut Namanzi, PRU 15 kali ini dijangka mencabar bagi petugas media kerana ia dilakukan pada musim tengkujuh. Kita lihat uh, PRU kali ini sangat berbeza. Ia sangat mencabar sebab dilakukan pada waktu uh, musim tengkujuh. Kan? Kita tak tahu waktu cuaca tak menentu. So persediaannya kita memberikan sepenuhnya keselamatan, cincin keselamatan lah. Sementara itu, menurut Ketua Unit Berita TV Al-Hijrah, Suri Efah Mustafa Al-Bakri, pelbagai persediaan telah dilakukan bukan sahaja untuk membuat liputan sempena PRU-15 malah persediaan musim banjir. Selain daripada PRU, kita juga bersedia untuk menghadapi musim banjir. Setiap kru yang berlepas ini kita sediakan peralatan seperti boots, payung, baju hujan dan segala peralatan lainlah yang kita sediakan dan kita sediakan dah lebih dua bulan kita merancang untuk Uh, segala peralatan yang kita nak bawa ni supaya kru-kru kita di sana bukan saja dia selamat tapi dia juga bersedia untuk menghadapi segala apa yang berlaku akan datang. Menurutnya sebagai stesen penyiaran Islam, TV Al Hijrah akan memberikan laporan yang tepat serta mementingkan pendekatan dakwah dalam berita. Sebentar tadi telah masuk waktu solat fardu isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan sewaktu dengannya. Solatlah secara berjemaah kerana ia lebih afdal daripada solat bersendirian dengan 27 kali darjah. Allahu akbar Allah أشهد أن لا اشهد ان محمد رسول حي علي الفلاح الله اكبر الله اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه ات سيدنا محمدا الوسيله والفضيله والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاماً محموداً الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد، selamat menunaikan solat fardu isyak. Kita berehat seketika. InsyaAllah selepas ini. Ibu tunggal sara tiga anak OKU. Alhamdulillah bertemu kembali. Kadar baharu rancangan makanan tambahan RMT dinaikkan berkuat kuasa ahad ini. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razie Jidin dalam kenyataan hari ini berkata Pelaksanaan kadar baru itu akan memanfaatkan lebih 790,000 murid penerima RMT di seluruh negara. Menerusi hantaran di laman Facebook rasminya hari ini, Datuk Dr. Razie berkata, kadar baharu RMT dinaikkan daripada RM2.50 kepada RM3.50 untuk semenanjung dan daripada RM3 kepada RM4 bagi Sabah, Sarawak serta wilayah Persekutuan Labuan. Menurut beliau, kenaikan kadar RMT ini adalah antara komitmennya dalam memastikan kualiti makanan RMT kepada murid yang memerlukan adalah terjaga. Beliau berkata pelaksanaan kadar baharu baru itu juga pastinya memberi kelegaan kepada pengusaha kantin sekolah yang menyediakan RMT. KPM juga komited melakukan yang terbaik untuk kelestarian pendidikan anak-anak sebagai generasi pewaris negara. Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz ketika membentangkan bajet 2023 memaklumkan kerajaan menyediakan 777 juta ringgit iaitu peningkatan signifikan berbanding 280 juta ringgit pada 2020 bagi tujuan pelaksanaan Kadar Baharu RMT Menjaga dan menyara tiga anak orang kurang upaya OKU hanya dengan mengutip tin atau kotak terpakai untuk dijual. Itu cabaran hidup yang perlu dilalui seorang ibu tunggal dari Kempas Johor, Rahimah Harun. Walaupun perit, namun beliau redha dengan ketentuan ilahi dan menjaga anak-anak istimewanya dengan sepenuh kasih sayang. Menurut Rahimah, tiga daripada tujuh anaknya berstatus OKU. Anak keduanya Zulkifli Limin, 32 tahun yang mengalami cerebral palsy hanya terlantar di atas katil. Segala urusan Zulkifli termasuk mandi dan makan diuruskan oleh Rahimah sendiri. Seorang lagi anaknya Nur Hasimah, 24 tahun yang juga mengalami cerebral palsy kerap diserang sawan. Kedua-duanya memerlukan lampin pakai buang dan susu khas sebagai keperluan dengan keadaan dia terbaring macam tu saya rasa macam sedih sikit lah. Tetapi saya kena kuatkan semangat saya. Uh, saya hadapi dia dengan cukup-cukup penuh hati saya lah. Uh, makan minum dia cukup-cukup saya bagi, tetap hari susu semua semua saya bagi. Jagaan dia, kalau dia sakit pening pun jagaan saya juga. Uh, saya pun rasa macam curga juga lah. Ini semua kuasa Allah saya kena redor lah. Saya membela dia umur satu tahun lebih sampai lah sekarang. Tapi tak apalah. Selagi ayat saya hidup, saya jaga dia dengan sepenuh hati saya. Ha, itu je lah. Selain Zulkifli dan Hasimah, anak keempatnya Muhammad Safiqul Amri, 28 tahun, adalah OKU pendengaran dan lembam. Nasib yang menimpa Rahimah mendapat perhatian Yayasan Ikhlas. Sumbangan dihulurkan menerusi pengurus cawangan Yayasan Ikhlas Johor Bahru Mohd Khairul Ahmad Nordin. Menurut beliau, Rahimah memerlukan kerusi roda boleh laras bagi memudahkan pergerakan Zulkifli, terutama ketika mandi. Kita tanya pada pihak Kak Rahimah memerlukan bantuan kerusi roda dan juga uh, keperluan khas, lah, uh, pampers dan juga susu uh, yang untuk dikongsi bersama uh, Zul dan juga No. Jadi mereka ni mempunyai keperluan khas untuk untuk meneruskan uh, kehidupan mereka. Di hari ini pihak Seni Kelas bersama dengan JPKK Kempas Permatang datang untuk menyerahkan uh, bantuan inilah kepada pihak Kak Rahimah. Selain kerusi roda, lampin dewasa, susu dan keperluan dapur juga dihulurkan kepada keluarga ini. Kepada yang ingin membantu sumbangan boleh disalurkan ke akaun bank Maybank Islamik Yayasan Ikhlas bernombor 5628-3463-6228 atau hubungi 019-611-5954. 80 orang peserta terdiri daripada Pegawai Penguatkuasa Agama PPA, Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri Seluruh Malaysia menyertai program latihan menembak di lapang sasar markas PGA Briged Tengah Cheras Selangor. Program dianjurkan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi dengan kerjasama polis di Raja Malaysia PDRM. Program latihan tersebut adalah sebahagian dari latihan yang ditetapkan kepada PPA khususnya di wilayah persekutuan di samping latihan lain seperti pemahaman undang-undang latihan mempertahankan diri dan latihan tempur tanpa senjata. Selain memberikan pendedahan mengenai kaedah pengendalian senjata api yang betul, latihan ini juga merupakan program tahunan yang dirancang untuk memberikan nilai tambah kepada PPA supaya lebih berkeyakinan semasa menjalankan tugas yang terdedah dengan pelbagai risiko. Penyelarasan dari Jabatan Agama Islam negeri-negeri seluruh Malaysia diharapkan dapat mempertingkatkan sinergi gerak kerja dan kerjasama berpasukan dalam kalangan PPA program disempurnakan pengurusi Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Mawib Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar. Terut hadir timbalan Ketua Polis Kuala Lumpur DCP Datuk Yahya Osman dan Pengarah Jawi Datuk Muhammad Ajib Ismail. Hilang iPhone ditutup. Laporan luar negara, Pihak berkuasa China mengenakan sekatan ke atas 600,000 orang di kawasan kilang utama kumpulan teknologi Foxconn di Zhongzhou yang turut menempatkan kilang iPhone terbesar. Sekatan sehingga 9 November itu susulan kes COVID-19 melonjak kepada 359 kes malam berbanding 95 kes kemarin. Susulan sekatan itu juga tiada sesiapa pun yang dibenarkan meninggalkan kediaman masing-masing Malah kenderaan itu juga tidak dibenarkan beroperasi kecuali sukarelawan pencegahan COVID-19 dan untuk tugas-tugas penting. Foxconn berkata pada masa ini terdapat lebih 200,000 pekerja di kilangnya di Jongjo. Terdahulu menerusi perkongsian di media sosial, orang ramai dilihat keluar dari kemudahan Foxconn dengan berjalan kaki bagi mengelak sekatan pengangkutan. Mereka mendakwa keadaan yang teruk, termasuklah kekurangan makanan dan ubatan. China konsisten dengan langkah sifar COVID-19 dan menguatkuasakan perintah lockdown di kawasan yang merekodkan jangkitan kes yang tinggi. Prinsip sifar COVID-19 yang diperkenalkan Presidennya, Xi Jinping dalam masa sama mengundang kemarahan sebahagian penduduk di wilayah tertentu memandangkan sekatan atau lockdown menjejaskan pendapatan dan ekonomi mereka. pemimpin Liga Arab berikrar untuk memberi sokongan penuh terhadap perjuangan Palestin sekaligus menjadikan negara itu sebagai anggota penuh pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Blok itu juga optimis untuk melindungi Batu Maqdis daripada pencabulan Israel, kezaliman Zionis serta sekatannya terhadap Gaza. Pengisytiharan oleh setiap negara Arab itu dibuat ketika sidang kemuncak Liga Arab yang diadakan di Algeria selama dua hari. Dalam ucapan pembukaannya pada selasa lepas, Presiden Algeria Abdel Majid Tabun berjanji untuk menjadikan isu Palestin sebagai keutamaan ketika masyarakat antarabangsa mula beralih kepada konflik dan krisis lain. Kata sepakat itu juga dicapai apabila bekas Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dilaporkan akan menang pada pilihan raya negara itu kali ini. Sidang kemuncak Liga Arab kali pertama diadakan selepas dua tahun itu bagaimanapun tidak membincangkan isu normalisasi hubungan negara Arab dengan Israel. Liga Arab telah diwujudkan pada tahun 1945 untuk menggalakkan perpaduan tetapi dalam beberapa tahun kebelakangan ini ia telah dicemari oleh perpecahan yang semakin meningkat. Selama 77 tahun, blok itu komited untuk menubuhkan Palestin sebagai negara merdeka. Namun, usaha itu terhalang oleh pelbagai isu termasuk pengaruh Iran, perang saudara di Syria dan keputusan setengah pihak untuk menormalkan hubungan dengan Israel. Sejak sidang kemuncak Liga Arab terakhir pada 2019, Emiriah Arab Bersatu, Bahrain, Maghribi dan Sudan telah bersetuju untuk menormalkan hubungan diplomatik dengan Israel. 20 mayat pendatang asing ditemukan pasukan penyelamat Greece dalam insiden bot terbalik di pulau Evia di Laut Aegean manakala 12 lagi penumpang berjaya diselamatkan ketika operasi menyelamat. Mangsa yang terselamat memaklumkan ketika kejadian terdapat 68 orang di atas bot berkenaan sebelum ia karam di kawasan Cape Kefirias. Difahamkan insiden berlaku ekoran laut yang bergelora serta angin kencang. Kumpulan pendatang berkenaan dipercayai berasal dari Iran, Mesir, Afghanistan serta Palestin. Sehingga kini operasi mencari dan menyelamat masih giat dijalankan. Tragedi tersebut merupakan yang terbaru dalam kesemua insiden kapal pendatang karam di laut Greece. Lebih 1 juta pendatang memasuki Greece secara haram sejak 2015 untuk ke negara Eropah di mana kebanyakan mereka mati akibat lemas di laut. Pencemaran udara di New Delhi mencecah paras bahaya. Keadaan itu diburukkan lagi dengan cuaca sejuk yang menyebabkan ketumpatan udara menurun dan aliran udara yang perlahan. Jerebu itu dikatakan berpunca dari kebakaran sisa tanaman di utara India selain turut disumbang oleh asap kenderaan dari diesel. Walaupun amaran telah diberikan namun petani tetap tidak mahu menggunakan kaedah berbeza selain daripada pembakaran. Dalam tempoh 24 jam lalu, bacaan indeks kualiti udara keseluruhan di New Delhi meningkat kepada 354 dikategorikan sebagai amat tidak baik, manakala beberapa kawasan lain merekodkan bacaan melebihi 400 dalam kategori teruk. Pada masa sama, hospital di Ibu Negara India dan kawasan sekitarnya merekodkan peningkatan komplikasi berkaitan pencemaran seperti batuk, suka bernafas, sesak dada, sesak nafas, sakit tekak, selesema dan keletihan. Pada 2020, kajian menyatakan bahawa 1.67 juta kematian akibat pencemaran udara di India pada 2019 termasuk hampir 17,500 di Ibu Negara. Dengan itu, sekian berita Al-Hijrah. Jangan lupa ikuti kami di platform media-media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok, serta layari alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Nazira Shariegan. Assalamualaikum dan selamat malam.